Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa bihi nasta'in ala umuri dunya waddin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin khataman nabiyyin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Allahumma salli wa sallim على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي نوينا تعلم وتعليم وتذكر وتذكير والنفع والانتفاع والإفادة والاستفادة وحث على التمسك بكتاب الله وسنة رسوله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم ودعاء إلى الهدى ودلالة على الخير وابتغاء مرضات الله وقربه سبحانه وتعالى أما بعد. Alhamdulillah, segala puji dan syukur kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Pada malam ini dapat sekali lagi kita berkumpul dan juga kita dikurniakan oleh Allah Subhanahu wa taala untuk kita solat berjemaah bersama-sama dan juga kita menghadiri majlis ilmu, yang mana majlis ilmu ni salah satu daripada di antara pendekatan seorang hamba itu kepada Allah Subhanahu wa ta'ala, kerana Allah sangat mencintai dan sangat suka kepada orang-orang yang berilmu, sehingga Allah Ta'ala memuliakan orang ahli ilmu itu dalam firman Allah Ta'ala sebut yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat. Allah mengangkatkan darjat orang-orang yang berilmu itu dan juga orang-orang yang beriman di kalangan kamu itu beberapa darajat. Jadi orang ahli ilmu ni tak sama dengan orang yang jahil, tak sama dengan orang yang tak ada ilmu. Allah Ta'ala juga sebut dalam Al-Quran, apakah sama antara orang-orang yang berilmu dan juga orang-orang yang jahil? Kata Allah, la yastawun, tidak sama, sikit pun tak sama, kata Allah Subhanahu wa ta'ala. Jadi mudah-mudahan kita menjadi ahli ilmu, iaitu orang yang mutasifun bi ilmi, iaitu orang yang bersifat dengan ilmu itu. Iaitu kalau kita belajar ilmu tasawuf, kita bersifat dengan ilmu tasawuf. Kalau kita belajar ilmu fiqh, kita bersifat dengan ilmu fiqh, yakni mengamalkan syariat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, barulah digelar sebagai orang yang alim dengan ilmu itu. Amin ya rabbal alamin. Jadi insya-Allah taala kita akan sambung semula di dalam kitab Penawar Bagi Hati bagi Syekh Abdul Qadir Al-Mandili. Jadi pada hari itu kita sudah masuk mukadimah pada bahagian yang kedua, iaitu yang membicarakan tentang qalbu. Yang membicarakan tentang qalbu, iaitu hati. Dan kita telah pun sampai pada kalam musannif, iaitu kemudian lazimkan olehmu akan memelihara jantung. Kita dah sebut kan sebelum itu. Jadi kita sambung balik pada kalam musannif. Qala musannif rahimahumullah wa nafa'ana bi'ulumihi fi darain amin. Berkata Syekh Abdul Qadir Al-Mandili, kemudian lazimkan olehmu akan memelihara jantung, iaitu akan memelihara hati. Jadi Syekh menasihati kepada kita dan juga menyebutkan dalam kitabnya itu kita kena sentiasa menjaga hati. Kerana hati ini merupakan salah satu benda yang sangat penting sekali di antara anggota-anggota yang Allah Ta'ala berikan. Oleh kerana itu kita kena menjaga hati kita. Dan ini salah satu daripada kewajipan, benda yang fardu sebenarnya, untuk kita menjaga hati. Kerana Allah Ta'ala juga memuji kepada orang-orang yang membersihkan hati, qad aflahal man zakkaha, dan telah berjayalah orang-orang yang menyucikan, yang membersihkan hati, wa qad khaba man dasaha, dan Allah juga mengeji, mencaci
kepada orang-orang yang mengotorinya. Waqad khaba man dassaha, dan juga telah rugilah, telah hinalah orang-orang yang mana mereka itu mengotorinya. Jadi Allah Ta'ala memuji orang yang bersihkan hati. Adapun orang yang mengotori hati, maka Allah Ta'ala juga akan mengkeji seseorang tersebut. Maka kata para ulama, fardu, salah satu daripada kewajipan kepada kita umat Islam, iaitu memelihara hati tuan-tuan dan puan-puan. Kata para ulama, dia ialah merupakan asyraful a'dha. Ia juga merupakan daripada asyraful a'dha al-batini, iaitu semulia-mulia anggota yang secara batin itu yang paling mulia adalah hati kita. Jadi sebab itu kata Syekh, kemudian lazimkan olehmu akan memelihara jantung. Daripada apa? Jantung engkau daripada segala kelakuan yang dicela. Banyak kelakuan yang dicela, macam-macam. Tapi Syekh bagi pemisalan di sini seperti takabur. Apa itu takabur? Itu takabur kata para ulama, man ra'a nafsahu wa takabbara ghairahu. Wa yatakabbara ghairahu, kata ulama, iaitu orang yang takabur ini adalah orang yang melihat diri dia lebih mulia daripada orang lain, dan dia juga sombong kepada selain dia. Itu maksudnya takabur. Ada juga ulama mendefinisikan takabur itu iaitu orang-orang yang menolak kebatilan. Orang-orang yang takabur ni adalah orang yang menolak kebatilan. Sebagaimana dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam menyatakan bahawasanya orang-orang yang takabur itu adalah orang yang menolak kebenaran, menolak kebenaran, kata Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi kalau orang yang takabur, mempunyai sifat takabur, dia akan tolak walaupun benda itu benar. Walaupun benda tersebut betul. Contohnya, orang sampai ke ilmu tu benda yang bagus, tegur dia, tapi dia tidak menerimanya. Sebab apa? Sebab ada sifat takabur. Sebab tu kata Sayyidina Ali, unzur ma qala wa la tanzur man qala. Hendaklah kamu lihat apa yang dikatakan, dan jangan kamu lihat dengan siapa yang berkata. Kadang-kadang yang berkata tu lebih muda daripada kita. Yang kadang-kadang yang berkata itu mungkin dia itu tak ada sijil macam kita, nampak tak? Tetapi apa yang dikatakan tersebut itu benda betul dan benar. Maka kalau kita terima, walaupun daripada budak kecil, walaupun orang yang lebih rendah darjat daripada kita, maka kita tidak mempunyai sifat yang takabur. Tapi kalau kita ada sifat takabur, maka itulah dikatakan orang-orang yang mutakabur, yakni orang yang tidak akan menerima apa yang disampaikan walaupun benda itu benar. Sebab itu kata Nabi SAW, takabur itu adalah menolak kebenaran. Jadi orang-orang yang takabur ini, Allah Ta'ala memang dah tutup hati dia. Jadi kata ulama, orang yang mempunyai sifat takabur ni, Allah dah tutup hati dia menerima apa-apa kebaikan. Daripada apa jenis arah kebaikan pun dia tidak akan dapat. Allah sebut dalam Quran, kadzalika yatba'allahu ala kulli qalbin mutakabbirin jabbar. Kata Allah Ta'ala, dan demikian itulah Allah Ta'ala telah menutup akan hati-hati yang hati-hati mutakabbir. Orang-orang yang mutakabur, orang-orang yang sombong, jabbar, orang yang berlagak. Nampak orang yang berlagak, kata Allah Subhanahu wa Ta'ala, tuan-tuan dan puan-puan. Dan kata para ulama salaf, dosa yang pertama sekali yang dilakukan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala itu adalah dosa takabur. Siapa yang melakukannya? Iblis. Yang mana Allah Ta'ala sebut, wa idh qulna lil malaikati isjudu li adama fasajadu illa iblisa aba wastakbara, kata wa kana minal kafirin. Iblis kata macam tu. Allah kata, apabila kami mengatakan kepada para malaikat, hendaklah kamu wahai malaikat sujud kepada Nabi Adam alaihissalatu wassalam, kecuali iblis. Nampak tak? Wastakbara, dia tak nak sujud, kemudian wastakbara. Kenapa? Dalam ayat lain Allah berkata kepada iblis, iblis, kenapa kamu tidak sujud dengan apa yang telah aku perintahkan? Sebab dia kata apa? Ana khairum minhu, aku lebih baik daripada Adam. Kau menciptakan Adam itu daripada, kau menciptakan aku daripada api, sedangkan kau menciptakan Adam itu daripada tanah.
Jadi dia sombong, dia rasa takabur. Jadi begitulah dikatakan sifat ataupun penyakit hati di antaranya disebut oleh Syekh ni, di antara dosa yang besar, bukan dosa kecil, sifat takabur ni. Jadi sebab tu kita kena belajar tentang soal hati. Kata Imam Ghazali dalam Ihya Ulumuddin, wajib untuk seorang itu mempelajari ilmu hati, yakni mengenal hatinya. Kata Imam Ghazali, orang yang tak mengenal hati dia, maka dia tak mengenal diri dia. Mala ya'rif qalbuhu, orang yang tak kenal hati dia, la ya'rif nafsahu, dia tidak akan kenal diri dia. Wa man la ya'rif nafsahu, la ya'rif rabbahu. Dan siapa yang tak kenal diri dia, maksudnya kalau dia tak kenal diri dia daripada sifat-sifat cela, lemahnya diri, perlunya dia berhajat pada Allah Ta'ala, apa yang diusahakan sebenarnya itu sebenarnya daripada bantuan Allah. Dan siapa yang tak kenal dirinya, la ya'rifu rabbahu, dia tidak akan kenal Tuhannya. Sebab itu kata ulama, man arafa nafsahu faqad arafa rabbahu. Siapa yang kenal diri dia, maka dia akan kenal Tuhan dia. Tapi macam mana nak kenal diri kalau tak kenal hati? Macam mana nak kenal diri, macam mana nak tahu kekurangan diri, macam mana kita nak tahu apa masalah kita ni kalau kita tidak tahu punca segala masalah. Apa itu? Hati. Sebab itu para ulama kata wajib belajar ilmu tentang hati ni. Di antaranya untuk membersihkannya. Kata Syekh, bersihkan daripada sifat-sifat tercela seperti takabur. Jadi sifat takabur ni sifat yang tak akan dapat, sifat yang sangat bahaya yang tak akan dapat seorang itu ilmu dan juga amal yang soleh, amal yang baik. Kalau dia mempunyai sifat takabur, tuan-tuan. Jadi orang yang takabur ni terus diharamkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala daripada segala kebaikan. Sebab tu kita takut sangat dengan sifat takabur dia. Kenapa? Kerana sifat takabur ni juga sifat yang kalau dipakai pada hati kita, Allah mengancam kita. Allah Ta'ala mengancam kita dan Allah isytihar perang kepada kita sebab sifat takabur itu adalah sifat Allah. Dan nama Allah Al-Mutakabbiru. Maksudnya Allah Ta'ala itu yang maha membesarkan diri dia. Jadi Allah tengok dalam Al-Quran, Allah banyak membesarkan diri. Layak bagi Allah sebab itu sifat Allah. Nampak tak? Dalam hadis Qudsi, Nabi SAW sebut dalam satu riwayat Imam Muslim. Nabi SAW sebut, diriwayatkan oleh Abu Hurairah radhiyallahu ta'ala anhu. Nabi SAW meriwayatkan hadis ini. Allah Ta'ala berfirman, mengatakan al-izzu izari wal kibriya'u ridai, faman yanazi'uni azabtuhu. Disebutkan oleh Allah Ta'ala dalam hadis Qudsi, menyatakan kemuliaan itu adalah pakaianku, kata Allah, adalah pakaianku. Dan juga kebesaran al-kibriya'u, kebesaran itu maksudnya takabur ni, suka membesar-besar diri itu adalah ridaku, adalah kainku, selempangku, kata Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan barang siapa yang mencabut daripadaku akan sifat ini, maknanya dia ambil sifat takabur itu, rasa lebih mulia daripada orang lain, kata Allah Ta'ala, azabtuhu, aku akan azab orang ni. Allah Ta'ala sebut dalam hadis Qudsi, tuan-tuan dan puan-puan. Jadi begitulah, kita harap kita ini dapat belajar ilmu hati ni, dapat belajar apa yang disebut oleh Syekh Abdul Qadir Badini, dapat kita bersihkan hati kita daripada sifat takabur. Kerana orang yang mempunyai sifat takabur ni tak akan masuk syurga. Nabi SAW sebut, la yadkhulul jannah, la yadkhulul jannata man kana fi qalbihi mithqala dzarratin min kibir. Nabi SAW sebut tidak akan masuk ke dalam syurga orang-orang yang mana di dalam hatinya itu walaupun sebesar zarah ada perasaan takabur, ada sifat takabur, tuan-tuan dan puan-puan. Jadi sebab tu kata Syekh, wajib untuk kita bersihkan, wajib kita melazimkan diri kita ini untuk kita bersihkan diri kita ini daripada sifat takabur. Dan juga riak. Riak kita tak bahas. Nanti kita akan ada dalam bab yang di dalam bab yang kedua ni juga, di dalam bab membersihkan hati juga ada bab riak yang khusus. Dan juga seperti penyakit riak ataupun penyakit hati. Jadi bersihkan daripada penyakit hati. Dan akan menghiaskan dengan segala kelakuan yang dipuji. Dan juga yakni wajib kita menghiasi
Yakni kita memasukkan di dalam hati kita ini, yakni kepada segala kelakuan. Kelakuan yang ini akhlak. Kelakuan yang dipuji ataupun sifat yang terpuji. Jadi dalam ilmu pembersihan hati itu ada 3. Yang pertama, mesti kita kena tahu apa penyakit-penyakit hati. Apa cara untuk membersihkannya. Dengan jalan macam mana? Kalau datang seorang mursyid kepada kita, guru kepada kita, maka dia akan nasihat kepada kita untuk meninggalkan segala maksiat-maksiat hati. Maka yang pertama sekali, syekh tu akan mengajar ilmu kepada kita. Ilmu macam mana? Dia ajar kepada kita lah sifat takabur ni sekian-sekian macam ni. Sifat riak sekian-sekian macam ni. Itu cara untuk kita bersihkan hati. Apabila kita sudah ada ilmu, maka kita pula beramal dengan hati kita. Nampak tak? Maka proses ini kita beramal, yakni kita proses untuk mentakhallikan hati kita. Apa so maksud takhalli? Iaitu kita mengosongkan sifat-sifat yang mazmumah. Jadi caranya macam mana? Caranya dengan mujahadah. Apa tak? Setiap perbuatan kita, setiap percakapan kita, maka hendaklah kita memikirkannya. Hendaklah kita sentiasa mujahadah dengan cara kita menjaga hati kita. Apa-apa jenis ibadah yang boleh menjaga hati kita. Dengan tambahkan dengan zikrullah. Kata ulama, malai zikrullah, orang yang tak mengingati Allah, maka dia akan menyebut selain benda, selain daripada Allah. Apa tak? Dia akan sibuk menyebut selain daripada Allah. Apa sibuk selain daripada Allah? Dunia. Apa tak? Dia akan sibuk cerita tentang gosip-gosip. Dia akan sibuk untuk cari keaiban orang lain. Dia akan mula sibuk. Sebab apa? Hati dia kosong dengan zikrullah. Hati dia tak ada zikir. Nampak tak? Dia punya hati tu tak ada ingati Allah Subhanahu wa ta'ala. Maka dengan jalan mujahadah, dengan pembersihan hati, dengan ilmu dan juga amal, maka ketika itulah kita dapat melalui pada proses yang pertama, iaitu dipanggil at-takhalli. Yang kedua, bila setelah kita bersihkan hati, maka kita naik pada proses at-tahalli. Ini sebut oleh Syekh. Iaitu proses at-tahalli, iaitu kita membersihkan hati kita ni, iaitu setelah bersih, kemudian dimasukkan sifat-sifat yang baik. Sifat-sifat yang baik macam mana? Yang pertama, melalui jalan ilmu juga. Tak boleh dipisahkan dengan ilmu. Nampak tak? Sebab tu belajar ilmu tasawuf ni, kena belajar ilmu teori juga. Dan juga ilmu amali. Walaupun para ulama kata ilmu tasawuf itu sebenarnya adalah untuk kita membuat amali. Membersihkan hati. Jadi kata ulama, kalau dia itu orang yang membersihkan hati, maknanya dia ahli tasawuf. Kalau dia membersihkan hati, walaupun dia orang tabligh ke, nampak tak? Walaupun dia orang tabligh, ataupun dia kerja swasta ke, kerja kerajaan ke, cikgu ke apa, kalau dia membersihkan hati, maka dialah orang ahli tasawuf. Kata ulama. Tapi dengan cara macam mana orang nak bersihkan kalau tak ada ilmu? Kan? Maka dengan cara para ulama juga mengajarkan tentang sifat-sifat mahmudah yang patut kita kena daripada targhib. Macam mana ilmu yang diajar tu? Caranya dia targhib kita. Apa targhib? Keinginan. Tengok sifat-sifat yang terpuji. Apa Allah sebut dalam Al-Quran. Itu cara nak bersihkan hati kita. Bila nak masukkan hati-hati yang bersih ni, tengok apa Allah Ta'ala sebut. Puji kepada orang-orang yang bersihkan hati. Orang-orang yang mempunyai sifat pemaaf. Diampunkan oleh Allah juga bila diampunkan orang lain. Begitu juga orang-orang yang sabar. Allah lipatkan kali ganda. Allah berikan di syurga. Allah Ta'ala itu menghisapkan dia itu yakni Allah Ta'ala berikan ganjaran tanpa hisap. Kan? Allah Ta'ala bagikan kepada orang yang mempunyai sifat-sifat yang mana sangka baik. Allah Ta'ala sebut dalam Al-Quran juga. Dan begitu juga dalam hadis. Maka bila kita belajar, baru kita rasa ada rohbah. Jadi ada syekh yang boleh pantau kita. Dia bagi kita rohbah, keinginan. Bila kita ada keinginan, barulah datang amal. Amal yang macam mana? Iaitu kita tengok sama ada kita praktikkan dengan apa yang kita lihat. Duduk dengan para alim ulama. Itu cara kita nak ta'alikan diri kita ni. Tengok macam mana para ulama dulu mereka berusaha menjaga hati mereka ni lebih dahsyat daripada mereka berusaha menjaga secara zahir mereka ni. Benda yang zahir-zahir ni. Nampak tak? Bukanlah maknanya bila kita berusaha untuk bersihkan hati lalu kita mengabaikan zahir ni. Tidak. Kita pun dah sebut dah.
menjaga zahir dan juga batin kita. Dan begitu juga ulama, kita tengok usaha-usaha mereka untuk mujahadah, sehingga di kalangan mereka mengatakan, aku telah berusaha mempelajari tentang ilmu hati selama 30 tahun, 40 tahun. Bayangkan, kita berapa lama? Kita duduk dalam kuliah saja pun kita rasa macam nak keluar dah. Ataupun kita duduk dalam sikit dia, kita rasa macam dah bila nak habis. Ulama dulu, subhanallah. Kepanasan. Kan? Jadi ulama dulu 30 tahun, 40 tahun belajar ilmu tentang hati. Nak bersihkan hati bukan senang. Kenapa dah? Sebab benda yang tak nampak. Kekotoran yang nampak dengan mata kita boleh bersihkan. Tapi kekotoran yang dalam hati, maka tuan-tuan dan puan, setengah ulama katakan, hati ni kal mir'ah, al-qalbu kal mir'ati. Hati itu seperti cermin. Seperti cermin. Dan orang yang bersih cermin dia, maka dia akan nampak jalannya. Kereta kita, kalau kita kotor, kereta kita cermin dia kotor, orang tak boleh jalan. Tak jumpa. Masuk kita kat dalam gaung kita. Side mirror kita itu, time kita nak masuk kiri, agak-agak boleh ke kita tengok, kita terus masuk sini? Boleh je, tak ada masalah. Barangkali kita terlanggar pula orang lain. Nampak tak? Itu bahayanya bila cermin itu kotor. Sebab itu kata ulama, al-qalbu kal mir'ati, seperti cermin. Nampak tak? Kata Al-Habib Umar bin Hafid, disebut dalam kitab Qubus Nurul Mubin tu. Dia kata bahawasanya orang yang kalau cermin dia tu hatinya itu atau cerminnya itu kotor, nampak tak? Maka dia tidak akan temukan jalan untuk bertemu dengan Allah ataupun kenal kepada Allah. Sebab sebelum ni kita dah kata hati ni adalah tempat untuk kita makrifat kepada Allah, untuk mengenal Allah. Jadi Allah, kata Imam Ghazali, dah jadikan hati kita ini, setiap hati manusia itu dah memang ada ta'ah, ada kemampuan untuk mengenal Allah. Tapi kenapa kita tak boleh kenal Allah? Kenapa kita tak boleh dekat kepada Allah? Sebab masih lagi kotor. Kata Habib Umar bin Hafid, dia kata kerana cermin kita ni kadang-kadang itu mukassir, pecah. Boleh jadi pecah ataupun kotor. Kotor dengan apa? Dengan maksiat. Maka kita tak akan jumpa jalan dia. Kita tak akan sampai kepada Allah. Pentingnya kita ni nak membersihkan hati kita ni untuk apa? Benda yang lebih besar lagi. Nampak tak? Jadi proses pada yang kedua dipanggil proses tahalli. Dengan cara macam mana? Dengan ilmu, belajar dengan para ulama. Kemudian dengan amal. Amal hal keadaan. Dipraktikkan. Nampak tak? Bila orang marah kita, tentulah kita boleh tahan. Tentulah kita kena tengok hati kita macam mana kita boleh sabar ataupun tidak. Orang tegur kita, kita boleh terima ke tak? Nampak tak? Jadi begitulah dipanggilkan proses tahalli. Bila seorang itu telah pun bersih sebetul-betulnya hatinya, maka ketika itulah Allah Ta'ala akan mentajallikan hati tersebut. Macam mana Allah mentajallikan hati tersebut? Ya Allah, iaitu Allah mentajallikan sifat-sifat Allah. Maka ketika itulah hati kita ni dapat lunak, daripada al-uns, dapat melembuti sifat-sifat Allah Ta'ala. Kasih dan sayang kepada Allah Ta'ala itu lebih dahsyat daripada segala-galanya, sehingga kita tak pandang lagi dah dunia ni. Itu yang berlaku para ulama. Kenapa? Mereka telah pun ditajallikan kepada Allah, daripada Allah Subhanahu Wa Ta'ala kepada hati-hati mereka itu, sehingga yang mereka inginkan itu hanya illallah, kepada Allah. Yang mereka inginkan minallah, daripada Allah. Mereka tak ingin daripada siapa dah, daripada Allah saja mereka nak. Nampak tak? Dan yang mereka inginkan Allah. Mereka akan sentiasa berjalan di atas jalan Allah. Apa pun keadaan, makan pun ingat Allah, mandi pun ingat Allah. Nampak tak? Bekerja pun ingat Allah. Ketika berriadah pun, nampak? Hatta jogging pun ingat Allah. Sebab apa? Sebab apa? Sebab dalam hati itu sudah Allah Ta'ala mentajallikan sifat-sifat dia. Jadi dia kenal Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Dan kata ulama, wa man la ya'rifullah, orang yang tak kenal Allah, maka orang itu
akan jadi orang yang jahil. Nampak tak? Dan orang yang tak kenal hati dia, maka dia akan jahil kepada segala-galanya, hatta kepada diri dia sendiri. Nampak tak? Pentingnya untuk kita mengenal hati kita ini. Jadi itu dikatakan menghiaskan dengan segala kelakuan yang dipuji. Seperti apa? Seperti sabar. Allah Ta'ala sebutkan tentang kelebihan-kelebihan orang sabar. Maka kita tengok seperti sifat-sifat macam tu kita ingin masukkan di dalam hati kita. Dan juga merendah diri. Kita tengok ulama-ulama dulu mereka itu usaha membaiki hati mereka itu dahsyat. Dan ada satu namanya Al-Habib Ahmad bin Abdul Qadir Al-Habsyi. Itu seorang ulama yang berasal daripada Jeddah. Satu ketika dia keluar dakwah, dia bawa ada tuan rumah yang berada di Jeddah juga, jemput dia datang di rumahnya untuk bagi ceramah lah, bacaan maulid sedikit, kemudian ceramah. Dan dijemput juga seorang syekh. Jadi syekh tersebut tak kalam terdahulu. Tak kalam ni maksudnya bagi speech lah, ceramah dulu. Kenapa tak? Bila Habib Abdul Qadir datang ke rumah tuan rumah ni, orang kaya lah, datang saja ketika itu, maka semua orang bangun. Dan semua orang bangun. Lalu syekh ni yang tadi tengah takalam, tengah ceramah ni, Al-Quran hadis. Tiba-tiba dia boleh cakap selit dalam Al-Quran hadis tu. Dia kata apa? Dia kata sungguhnya Nabi SAW itu sangat murka kepada orang-orang yang bangun kepada orang lain. Apa yang kalian ni bangun kepada seorang syekh? Aku bukan lihat dia bukanlah ahli ilmu yang sebenar. Nampak tak? Yang tadi ceramahnya Al-Quran hadis tiba-tiba bertukar. Sebab apa? Kata Nabi Isa, Al-mar'u yakhruju ma indahu. Orang itu akan keluarkan dengan apa yang ada dalam hati dia. Nampak tak? Kita akan cakap dengan apa yang ada dalam hati kita. Kan? Nampak tak? Jadi syekh tersebut terus caci, maki, dia macam memelilah, merendahkan Habib Abdul Qadir As-Saggaf, bukan Al-Habsyi, afwan, As-Saggaf. Jadi subhanallah, setelah sampai habisnya, tuan rumah ni pun rasa macam nak marah juga. Kenapa tak? Sebab syekh ni tadi cakap Quran hadis, ceramah, tiba-tiba sampai Habib Abdul Qadir, orang pun mula ke Habib Abdul Qadir. Sebab ulama, orang tahu kadar ulama kan. Jadi akhirnya tukar daripada ceramah tersebut majlis keji, majlis ghibah, majlis untuk mencaci orang. Nampak tak? Akhirnya sampailah mic itu kepada Habib Abdul Qadir. Maka Habib Abdul Qadir kata apa? Ambil kitab buku doa maulid, ambil. Buku doa maulid, ambil. Nah, kita baca, dia kata. Lepas tu Habib doakan Allah. Ya Allah, berkati syekh ni. Ya Allah, rahmatilah syekh ni. Apa yang syekh ni sebut, itu memang ada pada sifat aku. Aku bukan orang alim, aku bukan sekian-sekian. Subhanallah. Bayangkan, yang tadi tu seorang syekh tersebut tak kalam puluhan minit, tak ada seorang pun nangis. Walaupun Quran dan hadis. Tapi Habib Abdul Qadir itu sebut macam tu saja. Moga-moga Allah merahmati syekh ini. Moga-moga Allah Ta'ala itu beri taufik, Allah Ta'ala pemudahkan urusannya. Jazakallahu khairan jaza. Apa yang dia cakap itu benar. Menangis semua. Menangis orang. Ini yang kita nak. Dan maksudnya kita belajar tentang sifat-sifat yang mahmudah ni, kita boleh terap dalam hati kita. Untuk kita masukkan dalam hati kita. Sebagaimana para ulama terdahulu sudah pun bersih hati mereka. Kan? Nabi SAW sebut apa dalam hadis? Kata Nabi SAW, man istata'a minkum, barang siapa di kalangan kalian yang mampu untuk memaafkan seseorang itu sebelum kamu tidur, fa'alu. Kata Nabi SAW, maka buatlah. Yang ni orang tu zalim kepada kita. Orang tu buat kita macam-macam, maafkan. Kan? Contoh lagi kita tengok Al-Habib Muhammad Al-Haddad, guru kepada Habib Umar bin Hafidh. Habib Umar bin Hafidh nak datang minggu depan. Hari Jumaat, Sabtu, Ahad. Ada program di Kuala Lumpur. Jemputlah tuan-tuan dan puan-puan. Salah seorang daripada guru saya juga, Habib Umar bin Hafidh. Boleh datang nanti insya-Allah Ta'ala di Masjid Sya'lam, Masjid Putrajaya juga. Di situlah ada program dan digandingkan dengan mantan Mufti Mesir, iaitu Syekh Ali Jumaah. Ulama besar, dua ulama datang
pergilah tuan-tuan dan puan-puan, para ulama datang. Kalau Coldplay nak datang, apa tu Coldplay? Coldplay tu nak datang, tiket dah habis dah. Nampak tak? Maka kita sebagai umat Islam, orang-orang yang beriman pada Allah Ta'ala, yang datang ni ulama. Yang datang ni seorang ulama yang ada nasab pula sambung kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Maka hadirkan hati kita, hadirkan juga diri kita untuk pergi majlis tersebut. Dia punya guru Habib Muhammad Al-Haddad. Habib Muhammad Al-Haddad. Jadi Habib Muhammad Al-Haddad ni satu ketika dia pergi satu majlis. Yang majlis tersebut itu sama juga. Datang seorang ni caci maki hamut. Dia kata kau ni sekian-sekian macam ni lah, tak betul lah, bid'ah lah, apalah sekian-sekian macam ni. Sakit tak hati kalau kita ada orang tegur macam tu? Agak-agak kita macam mana? Mesti kita nak jawab kan? Tapi Habib Muhammad Al-Haddad senyap saja. Kan? Habib Muhammad Al-Haddad senyap saja, tak cakap apa-apa lah. Habib Muhammad Al-Haddad sampai dia pulang ke rumah. Ketika tu dia mengatakan Musameh. Aku dah ampunkan orang itu, aku dah maafkan orang itu, Kan? Kemudian Habib menangis. Anak murid tanya, kenapa Habib? Kenapa nangis? Habib tu kata, aku menangis sebab sepatutnya aku memaafkan dia itu, dan waktu dia cacikan tu lah maafkan. Tapi setelah 15 minit aku pulang ke rumah, time tu baru aku boleh memaafkan. Aku fikir juga. Kalau jadikan kita macam mana tuan-tuan dan puan-puan? Ini beza orang yang mempunyai bersihnya hati. Jadi dia takhalluk. Mereka itu berakhlak dengan sifat-sifat yang mahmudah. Jadi benda ni lah kita nak masukkan. Sifat-sifat yang disebut oleh Syekh. Dan kemudian kata Syekh, kerana beberapa perkara, yakni kenapa kita kena menghiaskan dengan segala kelakuan yang baik, yakni sifat yang puji di dalam hati kita, seperti sabar dan merendah diri. Kerana beberapa perkara yang disebut oleh Syekh. Yang pertama adalah kerana firman Allah Ta'ala, Wallahu ya'lamu ma fi qulubikum. Artinya, dan Allah Ta'ala mengetahui ia akan barang yang di dalam jantung kamu, yakni hati kamu. Maka kata Syekh, maka hendaklah kita takut daripada mengetahui oleh Allah Ta'ala pada jantung, yakni hati kita akan kejahatan, yakni maksiat. Jadi patut benda kita takut adalah kepada Allah. Kita lebih takut kadang-kadang kalau kita buat satu kesalahan tu dengan polis. Macam mana kita sanggup beli lesen, buat lesen. Nampak tak? Nampak? Kalau tak ada lesen, keluar dari takut, pakai helmet. Takut sebab orang zaman sekarang bukan takut sebab aksiden. Tak pakai helmet sebab takut kena saman. Betul tak apa yang saya kata? Betul tak? Jadi kerana itu mereka ambil. Kenapa tidak? Yang Allah Ta'ala itu, kata Syekh, mengetahui apa yang dalam hati kita. Kalau ada kesalahan, ada sifat-sifat yang tercela itu di dalam hati kita, sepatutnya kita lebih takut. Sebab hati ni akan disoal oleh Allah. Kan? Antara doa Nabi Ibrahim, apa doanya? Allahumma la tukhzini yawma yub'atsun yawma la yanfa'u mal wala banun illa man atahu Allah biqalbin salim. Itu doa Nabi Ibrahim. Nabi Ibrahim doa, ya Allah, la tukhzini yawma yub'atsun. Janganlah engkau ini mencelakakan aku, merugikan aku, menganiayakan aku pada hari kebangkitan nanti. Yang mana hari tersebut tidak ada tak ada manfaat daripada harta seorang itu dan juga anak-anak lelaki mereka. Illa man atahu Allah biqalbin salim, kecuali orang yang datang dengan hati yang bersih. Tak takut kita. Kita bawa balik berjumpa dengan Allah. Mati kita dalam keadaan kita ada sangka buruk kepada orang. Mati kita dalam keadaan hati kita ni ada dengki dengan orang. Nak bawa jumpa Allah ni. Hati kita penuh dengan takabur kepada Allah. Allahu Akbar. Nak bawa hati yang takabur ni pergi jumpa Allah Ta'ala, confirm masuk neraka kita, tuan-tuan dan puan-puan. Nak bawa hati yang riak penuh ibadah kita ni. Satu hari 5 kali kita solat, 5 kali solat tu penuh riak kita. Nak bawa tak kita bertemu dengan Allah ni, tuan-tuan dan puan-puan? Sepatutnya kita kena takut. Inna sama'a wal basara wal fu'ada ulaika kana anhu mas'ula. Kata Allah, sungguhnya pendengaran dan juga penglihatan seorang itu
wal fuada, dan juga hatinya itu akan disoal oleh Allah. Disoal oleh Allah. Kenapa kamu meletakkan sesuatu yang aku telah warning, yang aku telah larang? Allah Ta'ala melarang kita untuk ada takabur, larang kita untuk sangka buruk kepada hamba-hamba Allah, tapi kita bawa. Kita kena takut tuan-tuan dan puan-puan. Jadi itulah disebutkan, maksudnya kenapa kita kena bersihkan hati? Sebab kita takut. Ada maksudnya, sebab Allah Ta'ala menilik hati kita, Allah Ta'ala tengok kalau kita terjumpa benda-benda yang Allah Ta'ala benci, maka ketika itu tuan-tuan dan puan-puan, bahaya kita nanti di yaumul qiyamah tuan-tuan dan puan-puan. Sebab tu Imam Ahmad bin Hanbal itu bila orang fitnah dia, Imam Ahmad bin Hanbal ni banyak, zaman dia juga zaman penuh Mu'tazilah, kan? Mu'tazilah yang menganggap bahawasanya Quran itu makhluk, kan? Jadi Imam Ahmad bin Hanbal di antara orang yang lawan sehingga dipaksa oleh pemerintah zaman tu yang terpengaruh dengan pemikiran Mu'tazilah untuk tangkap Imam Ahmad bin Hanbal. Asyik Imam Ahmad. Sampai kena tangkap, bayangkanlah. Subhanallah. Bukan calang-calang lah. Ulama-ulama dulu berdakwah. Kita ni kalau orang dakwah, kalau kita berdakwah pun kadang-kadang orang tak panggil kita ustaz pun kita dah terasa. Kan? Imam Ahmad bin Hanbal bukan tahap ni, sehingga dipenjarakan. Pernah dipenjarakan Imam Ahmad bin Hanbal. Berapa lama? Dia duduk hampir 2 tahun, 18 bulan. Setahun lebih dia duduk dalam penjara. 18 bulan Imam Ahmad bin Hanbal pernah duduk dalam penjara. Duduk dalam penjara, setiap hari dipukul pula. Ulama, subhanallah, hidup mereka. Sebab tu kalau kita nak tengok orang yang berat ujian, siapa? Ulama lah. Ya, Nabi SAW ditanya oleh sahabatnya, Rasulullah, man asyadul bala, man asyadun nas bala, ya Rasulullah, siapakah manusia yang paling teruk diuji? Kata Nabi SAW, al-anbiya, summa fa'amsal. Kata Nabi SAW, para nabi lah. Kemudian seumpama mereka, siapa? Para ulama lah. Dan seumpama para ulama, para wali Allah. Itulah mereka yang paling besar diuji, tuan-tuan dan puan-puan. Dicaci maki. Macam-macam orang buat. Orang tanya dia Imam Ahmad bin Hanbal, macam-macam orang buat. Kau di penjara sekian-sekian, macam ni, dia kata, aku maafkan semua. Orang tanya, macam mana kau boleh maafkan mereka? Dia kata, apakah kau redha sekiranya kalau esok nanti di yaumul qiyamah, ada seorang akan masuk ke dalam api neraka Allah, ke api neraka Jahannam, disebabkan dia berdosa dengan kau. Allah kata, hei Ahmad bin Hanbal, fulan ni aku tarik dia masuk neraka sebab dia berdosa dengan kau. Aku tak redha benda itu. Bersihnya hati mereka, tuan-tuan dan puan-puan. Jadi sebab tu, tuan-tuan dan puan-puan, kita nak belajar ilmu tasawuf ni sebenarnya ilmu yang sangat penting. Untuk kita membaiki diri kita ni untuk selamatkan esok di akhirat esok. Nampak? Jadi itulah disebutkan, tuan-tuan dan puan-puan, supaya apa? Supaya kita ni tak datang kemurkaan Allah. Tak didatangkan kemurkaan Allah Subhanahu wa taala. Jadi Allah menilik, Allah tahu apa yang ada di dalam hati kita ini, tuan-tuan dan puan-puan. Itu sebab kita kena bersihkan hati. Yang kedua, kerana sabda Nabi SAW, innallaha ta'ala la yanzuru ila suwarikum wa absyarikum wa innama yanzuru ila qulubikum. Artinya bahawasanya Allah Ta'ala tiada menilik ia kepada segala rupa kamu dan segala badan kamu, dan hanya saja menilik ia kepada segala jantung kamu. Jadi kata Syekh, disebutkan dalam hadis Nabi SAW, Allah tak melihat kepada rupa-rupa kita. Dan juga pada absyarikum. Absyarikum ni maksudnya menilik kepada badan kita. Absyarikum maksudnya basyarun, maksudnya kulit. Dan pada Allah tak tengok. Tapi Allah tengok apa? Kata Nabi SAW, wa innama yanzuru ila qulubikum. Dan hanya saja Allah Ta'ala itu melihat kepada, menilik akan hati-hati kamu. Maka kata Syekh, maka jantung itu tempat tilik. Maka jantung itu tempat tilik Allah Ta'ala. Tempat yang dilihat oleh Allah kepada seorang hamba itu apa? Hati lah. Sebab tu kita kena bersihkan hati. Macam mana kita nak dekat dengan Allah tapi hati kita tak mau bersihkan? Allah tak pandang. Sebab itu Allah Ta'ala sebut dalam Quran, inna akramakum indallahi atqakum. Sesungguhnya Allah Ta'ala itu mengatakan dalam Quran, inna akramakum indallahi atqakum. Orang yang paling mulia di kalangan kamu adalah orang yang paling bertakwa kepada Allah. Orang yang paling bersih hati. Kan? Dan begitu juga Allah Ta'ala sebutkan, fala tuzakku anfusakum huwa a'lamu biman ittaqa. Dan jangan kamu rasa menyucikan diri kamu, maksudnya kamu rasa diri kamu itu bagus.
Rasa diri kamu itu bersih. Wa a'lamu biman ittaqa. Allah Ta'ala itu lebih mengetahui dengan siapa yang lebih bersih hati dia. Jadi sebab tu kita kena pentingkan hati. Dalam satu riwayat daripada Sayyidina Ali radhiyallahu taala mengatakan inna lillahi aniyatun fil ard. Sesungguhnya Allah Ta'ala itu mempunyai bekas di muka bumi ini. Wa aniyatullah, dan bekas di muka bumi ini milik Allah Ta'ala itu adalah qulubus salihin. Hati-hatinya orang-orang yang saleh. Hati orang yang saleh. Jadi Allah Ta'ala mempunyai bekas. Yang bekas yang paling dicintai oleh Allah tu adalah hati-hati orang-orang yang baik. Hati orang yang bersih. Sebab tu kita kena utamakan hati ini lebih lagi daripada zahir kita. Itu dikatakan oleh Syekh. Dan kata Syekh, maka tiada patut bagi kita menghiasi muka kita yang ia tempat tilik manusia. Memang muka ni tempat tilik manusia. Anggota yang paling afdal, yang paling bagus, yang paling asyraf, yang paling mulia secara zahir ni apa? Muka. Sebab wajah ni benda yang paling mulia sekali. Pasal orang Melayu kita pantang main kepala, betul tak? Pantang main kepala ya. Tapi kalau orang Arab, dia main kepala. Kenapa tak? Yang tak bolehnya main punggung. Maknanya pukul punggung tak boleh. Tu aib orang Arab. Kita Melayu pula jangan main kepala. Seorang sahabat saya lah, masa pergi dekat Mesir tu. Subhanallah. Dia ni silat. Memang dah boleh buka gelanggang lah. Memang alim dalam silat lah. Subhanallah. Daripada kecil masuk silat. Gayung. Cikgu Majid di Kedah sana. Jadi subhanallah tuan-tuan dan perempuan, satu hari tu saya bawa dia pergi dekat Suk Khan Khalili dekat Mesir tu. Jadi Arab ni tengok rambut dia panjang. Arab ni suka kacau sikit kalau rambut panjang ni, dia rasa macam takjub sikit lah. Kan? Jadi dia usik-usik rambut kawan saya ni dah 2-3 kali jugalah. Kali ketiga, dia usik tu tuan-tuan dan perempuan, tangan ni nak terus singgung muka Pak Arab tu. Terus takut. Saya pun tahan sahabat saya tu cakap jangan pukul lah. Bahayalah. Jadi orang Melayu kita ni memuliakan kepala. Memang betul. Sebab anggota secara zahir yang paling mulia itu adalah wajah. Kan? Sebab itu orang lebih prefer untuk memutihkan wajah lebih daripada tangan. Sebab itu kalau kita tengok sekarang ni orang pakai produk kat muka tapi kat tangan tu tak seputih muka. Memang hakikat manusia itu memang suka untuk mencantikkan wajahnya. Tapi Syekh sebut tidak patut untuk kita membersihkan, menghiasi muka kita yang ia tempat tilik manusia, dan kita biarkan jantung kita itu kotor, berlumur dengan segala sifat kecelaan yang ia tempat tilik bagi Tuhan kita. Tak sepatutnya. Patutnya kita dahulukan hati ini lebih penting. Allah tak pandang. Kalau kulit kita gelap dan terdapat, bila terawak di syurga, kulit dia gelap tak gelap? Kan? Begitu juga sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Itu Abdullah bin Mas'ud, kecilnya orang dia. Kan? Satu riwayat ketika dia itu panjat satu pokok arak. Pokok arak ni satu pokok yang diambil sebagai kayu sugi, dia punya ranting. Jadi dia pun panjat. Ketika tu Rasulullah ada, sahabat ada. Jadi pun panjat ambil, tiba-tiba angin datang, tiup. Terangkat betis dia. Sahabat-sahabat semua ketawa. Kata Nabi SAW, Fabima tahaktum. Kenapa kamu ni lima tadhakun? Kenapa kamu ni ketawa? Sahabat, kenapa kamu ketawa? Sahabat kata, qalu min diqqati saqi ya Rasulullah. Kami ketawa sebab dia punya betis ni ya Rasulullah kecil. Sebab orang Arab tuan-tuan dan perempuan, kalau betis kecil tu maknanya tak kuatlah. Maksudnya tak handal lah. Kan? Jadi Rasulullah SAW mengatakan, demi jiwaku digenggam oleh Allah Subhanahu Wa Taala, demi Allah, kata Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam, kedua-dua betis ni kalau ditimbang dengan bukit Uhud lebih berat dia. Ditimbangan di sisi Allah Taala melebihi daripada bukit Uhud. Tercengang sahabat Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Nak kata apa? Sahabat ni ahli ibadah, kakinya penuh dengan jihad, kakinya penuh dengan pergi masjid, kakinya penuh dengan kebaikan-kebaikan. Jadi Allah tak pandang. Apa dah? Pada apa? Pada walaupun postur kita hebat ke Allah tak pandang. Begitu juga wajah kita handsome macam mana pun, cantik macam mana pun, Allah tak pandang kalau hati kita kotor, tak ada nilai di sisi Allah Subhanahu wa taala tuan-tuan. Sebab itu kata Nabi SAW dalam hadis, la fadala
abyadi 'alal aswadi walal a'rabi 'alal ajami walakin bitaqwallah. Kata Nabi SAW, tidak ada kelebihan sedikit pun antara orang yang gelap dan juga orang yang putih. Kata Nabi SAW, tak ada kelebihan sedikit pun antara orang Arab dan juga orang-orang yang ajam, bukan yang boleh bercakap bahasa Arab. Ni macam kita ni orang Melayu, tak ada kelebihan pun, kata Nabi SAW, illa bitaqwallah, kecuali orang yang bertakwa pada Allah Subhanahu wa taala. Allah pandang tu, tuan-tuan dan puan-puan. Jadi sebab itu, tuan-tuan dan puan, banyaknya orang-orang yang kita tengok kadang-kadang macam selekeh. Jangan pandang hina. Nampak tak? Kita nampak dia macam tak ada masa depan lah, tak ada sijil. Jangan pandang hina. Sebab apa? Sebab Allah bukan pandang orang tu ada sijil, PhD, 20 PhD pun Allah tak pandang. Nampak tak? Allah tak pandang kalau orang itu pakaian dia smart-smart. Tapi kalau hati kotor, itulah orang yang paling hina di sisi Allah Subhanahu wa taala. Tapi kalau orang yang selekeh kadang, maksudnya hidup dia biasa, orang miskin. Nampak tak? Tapi kalau hati dia bersih, tuan-tuan dan puan-puan, itulah orang yang paling dicintai oleh Allah. Dalam hadis Nabi SAW sebut, rubba sya'ath aghbaru madfu'un bil abwabi law aqsama 'ala Allah la abarra. Kata Nabi SAW, boleh jadi ada orang lelaki yang itu kusut masai, kata Nabi SAW. Akhbar, berhabuk, berdebu tubuh badan dia. Nampak tak? Madfu'un bil abwabi, dia itu ditolak di pintu-pintu rumah, orang tak bagi masuk lah. Pandang hina lah kepada lelaki ni. Tapi kata Nabi SAW, kata, lau aqsama 'ala Allahi la abarra, kalau dia berdoa pada Allah, dia bersumpah atas nama Allah, la abarra, Allah tak tolak. Allah tak tolak doa dia. Ada orang macam ni. Nampak tak? Jadi sebab tu, tuan-tuan dan puan-puan, bersihkan hati. Itu lebih utama daripada kita bersihkan zahir ni sampai kita melupakan hati kita ni. Itu kata Syekh. Itulah disebutkan oleh Syekh. Dan kata Syekh lagi, bahkan sayugia bagi yang berakal, yakni seharusnya bagi orang yang berakal itu membersihkan jantungnya. Jadi orang yang bijak itu siapa? Orang yang pandai, orang yang bijak adalah orang yang membersihkan sesuatu yang dilihat oleh Allah, yang diutamakan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Sebab itu ada ulama, Al-Habib Syekh Abdul Rahman As-Sandaf, satu hari tu dia pakai serban macam saya ni, ikat di belakang. Satu hari tu dia nak cepat, dia pun tak tengok cermin, dia ikat serban yang ini, ekornya tiba-tiba dia terjuntai di hadapan. Lalu bila dia pergi masjid, orang tegur dia. Dia kata, Syekh, kamu punya serban ekor ni, dia panggil azbah dalam bahasa Arab. Sunnah Nabi SAW, azbah. Nabi SAW tu kalau sebut Aisyah Ma'il, Nabi SAW itu memanjangkan azbahnya itu sehingga satu hasta. Satu hasta Nabi SAW pakai. Jadi, Syekh, kamu punya serban ni ekornya di depan. Nampak tak? Betul kan balik? Kata Syekh tersebut, aku sudah pakai tadi kerana Allah. Aku tak mau ibadah kerana untuk makhluk. Maksudnya apa ulama-ulama? Mereka mendahulukan hak Allah Ta'ala itu, iaitu tempat pandangan yang dilihat oleh Allah Ta'ala itu lebih lagi daripada yang dilihat oleh manusia, tuan-tuan dan puan-puan. Nampak tak? Jadi itulah orang yang bijak, orang-orang yang mana mereka itu melihatkan pandangan Allah Subhanahu wa ta'ala. Sebab tu kita kena bersihkan hati, sebab Allah Ta'ala pandang kepada seorang hamba itu pada hatinya. Itulah disebutkan oleh Syekh. Jadi insya-Allah mudah-mudahan kita dapat mempelajari sedikit dan juga kita muzakarah dalam kitab Penawar Bagi Hati ini, iaitu sehingga kalam musannif, iaitu yang kedua, untuk kita lihat bersihkan hati kita kerana itu adalah tempat pandangan Allah. Mudah-mudahan kita jadi orang yang dibersihkan hati oleh Allah. Kita jadi orang-orang yang cinta akan untuk membersihkan hati kita ini, sehinggalah kita ini dapat makrifat kepada Allah, sehingga kita menjadi orang yang dekat dengan Allah Subhanahu wa ta'ala, dan juga menjadi orang yang lembut dan rahmah, dan juga menghormati seluruh hamba-hamba Allah Subhanahu wa ta'ala dengan hati-hati yang bersih kita, insya-Allah ta'ala. Mudah-mudahan Allah jauhkan daripada segala sifat munafik, segala sifat daripada sifat-sifat mazmumah seperti takabur, seperti riya, dan segala sifat-sifat yang merosakkan amal ibadah, muhbitatul amal, yang meruntuhkan amal ibadah di yaumul qiyamah nanti. Yang mudah-mudahan juga Allah Ta'ala jadikan hati kita hati yang arif billah,
hati yang kenal Allah Subhanahu wa taala, arif bi Rasulillah, hati yang kenal Nabi Muhammad dan juga muhibbin bi Rasulillah, dan juga orang yang benar-benar cinta kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan Allah taala ta'alluqkan hati kita ini dengan orang-orang salihin, orang-orang saleh, dan juga para wali Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin.